Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat sejahtera. Salam reformasi, salam perjuangan. Sekejap tuan-tuan. Pada tuan dan puan, suara tak ada suara. Eh, hey, pelik. Dia kata tak ada suara kat dalam TikTok eh. Hey, eh, pelik eh. Macam mana TikTok saya tak ada suara? Cek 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 Check Suara Suara Sekarang Ha Suara tak ada ha. Suara sini ada Tak dekat ni ada Dekat YouTube dengan TikTok ada Dengan ni Saya pelik dekat ni tak ada Bila live semua Utham Mazli Sembilan bulan Hai, Suara tak ada Macam mana suara tak ada eh pelik TikTok kalau suara tak ada ni. Ha, sound tak ada. <laughs> saya aku kepala pula. Cakap, cakap, cakap. Suara tak ada. <laughs> saya dekat saya pelik suara dekat you TikTok tak ada. Ha, tak ada suara. Saya pun tak tahu kenapa. TikTok saya satu lagi ada. Kan? Tapi yang TikTok ni tak ada. Kenapa eh? Hmm, yep. YouTube ada suara, saya tahu YouTube ada suara. Facebook pun ada suara. Tapi TikTok tak ada suara. Hmm, kejap, kejap. Hmm, kenapa dia tak ada suara? Mute mikrofon, saya tak mute. I did not mute. Hmm. Saya tak tekan apa-apa. Saya suruh cakap, shit. <laughs> kejap, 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 sabar, sabar. Kat YouTube okey. Ha, tahu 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 kat YouTube okey. YouTube ada suara okey je ya. YouTube ada suara TikTok ni. Hmm, Dia tahu satu lagi boleh dengar. TikTok ni tak boleh dengar. Dekat sebelah TikTok saya ada dua TikTok. Hmm, bola masuk touch. Kejap eh. Okey, saya end saya restart balik TikTok saya. Saya letak balik phone saya bukan setakat TikTok dengan phone phone saya restart. Hmm. Okay, tak apa. Terima kasih tuan-tuan LTL Terima kasih ah, Kerajaan LTL Bacok Kelantan Teguh Menyokong Yes Terima kasih Terima kasih uh, Bila live bersama Mazli Live bersama Mazli uh, 9 hari bulan eh. Kat sini ada suara betul Saya kena restart balik telefon saya Saya tak tahu What happened Tak pernah TikTok Tiba-tiba suara tak ada Mungkin sebab saya tukar Dia jadi Tak juga Tak ada kena-mengena <coughs> semua okey. Alright. Semua okey. Terima kasih tolong share tuan-tuan eh. Siapa yang ada dekat YouTube, dekat Facebook, dekat Facebook saya ada online juga. Saya ada live juga dekat Facebook. Ah. Di Facebook saya ada live. Terima kasih. Walaupun 73 orang baru menonton kita dekat Facebook, tak ada masalah. Salam Adani. Terima kasih. Salam Adani semua. Terima kasih. InsyaAllah saya try satu-satu untuk saya nak live nanti. Ya. Yeah. Terima kasih juga yang ada TikTok banyak buat hal. Uh, tak tak ada yang TikTok. Saya tahu saya ada dua TikTok. Yang ni okey je. Waalaikumsalam. Okey dah. Yang ni akaun satu lagi. Saya ada satu lagi akaun. Saya ada dua akaun. Uh, yang mana saya buat live. Saya tak tahu mungkin saya ada problem dengan TikTok yang kedua ni ke. You can change this in setting. Okay. I don't care. Don't care about that. So I'm just care about. I just care about going live on this channel. Salam Madani, salam reformasi dari uh, pelbagai tempat eh. Uh, terima kasih. Nujazlan terbaik. Uh, dia memang pelawak yang terbaik. Saya tahu. Kan? Uh, eh dia memang pelawak yang terbaik. Tak apa kita akan cover eh isu tu. Uh, dan uh, kita akan uh, ulas isu tersebut. Uh, saya tak tahu kalau saya tak boleh on on juga dekat TikTok. Saya yang first ni saya mungkin off TikTok yang first ni eh uh, Terima kasih Super Unity menjadi rakan kita. Salam Madani dari Batu Kawah. Oh, terima kasih Batu Kawah. Suara ni boleh dengar tak suara ikan ni? Uh, okay. Waalaikumsalam. Behrang. Terima kasih orang Behrang. Uh, salam Is Zurusdi cabang mana sekarang? Zurusdi cabang Parti Keadilan Rakyat. Uh, Parti Keadilan Rakyat. Uh, apa respon orang Kelantan terhadap PMX? Uh, kan? Lepas berjuta diberikan kepada Kelantan, kan? saya tak tahulah. Kalau nak maki PMX lagi tu memang tak lah tuan -tuan. Kalau tak bersyukur lagi Saya tak tahulah And, Kalau tak berterima kasih kepada PMX Saya tak tahulah kan? Uh, bersyukur pada Allah SWT lah, Tapi at least berterima kasih lah Kepada PMX kita Kerana apa orang kata Yalah membantu kita Ah Clear dah Cantik okay, mungkin ada ada masalah sikit tentang uh, TikTok kita tapi kalau dah clear cantik Cantik dan cantik Alright, terima kasih And Saya kena on both per sistem malam ni Maaf kalau tiba-tiba dia Jeng ke apa ke uh. Alright, tolong share tuan -tuan, eh? Tolong share juga Tolong tap-tap love Saya on di YouTube, Facebook Di TikTok satu dan TikTok dua saya Saya tak tahu kenapa TikTok dua saya Dia kata tak ada connection, no connection Padahal okey je Line saya ni Lost connection Oh, dia kata lost connection. Siapa yang ter ter terdengar tadi nasib lah eh Ada lagu masuk <laughs> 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 Tak itu lagu kita orang jamming saja je saya nak test uh, Dia saja je saya, saya Saya Apa orang kata Saya Improvise dia punya lagu Tak sangka pula keluar tadi kan Okay. Alright, skibidi. Ah. Azmin <S targets pilgrimage> Saya letak je lah tajuk ni tuan-tuan Salam, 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 salam Siapa nyanyi? Saya nyanyi <Semosanaarat> Tak, itu lagu kita on test Saja je Kalau ke original song dia, dia ada dekat dalam YouTube saya ha, Tuan-tuan boleh eh, tengok dalam YouTube saya Kalau original song dia Dia tak bunyi macam tu tuan-tuan ha, Dia lain bunyinya kan ah ha. <laughs> Oppo SKBD ya ha. dia saya punya pengikut setia saya ni SKBD BD apa ah Oppo apa uh, apa nama no apa ni? nama dia ada eh, seorang lagi tapi dia dah pergi ke ke TikTok dah kan Assalamualaikum Assalamualaikum ni kalau original para ni. Para. full. Tonton kena juga tengok kat YouTube lah. Uh, sebab saya tak boleh main. Takut kawan saya copyright saya sendiri. <laughs> rancak lagu bang. Itu salah satu lagu saya lah. Saya banyak lagu. Ada yang rancak, ada yang slow. Itu daripada band saya kumpulan uh, Slumber Sonic. Alright. Slumber Sonic. Baik, malam ni kita akan uh, berbicara beberapa perkara. Antaranya adalah uh, isu tentang Nurul Jazlan PH di Kau Kampung tak layak main poker dengan dia orang Ah, <laughs> ha, keputusan prima facie kes saya akan diketahui representasi Sanusi juga akan ditentukan benarkah Azmin akan berunding dengan PH dan benarkah Azmin menyebabkan uh, Perikatan nasional kalah dalam pilihan raya yang lalu oh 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 oh, oh. <laughs> thank you orang-orang thank you bagi gift terima kasih tolong share tolong share tolong share tolong tolong to, to like tolong uh, yang sewaktu lah, eh dan sokong dengan nyela eh tonton tahu apa nak buat. Terima kasih juga yang komen dan minta maaf kalau saya tak uh, saya tak berjaya kok saya tak tak berjaya tengok semualah. Baik. Sebelum kita pergi kita tengok berita semasa dahulu. Israel beri amaran sesa, sesa, se, Sorry Israel beri amaran serangan besar-besaran Asia Barat pada malam ini. Okey. <coughs> Batul Magdis, tentera Israel menegaskan bahawa pasukan udaranya akan terus melancarkan serangan uh, di seluruh Asia Barat pada waktu uh, pada waktu malam pada waktu malam selepas Iran menyerang Israel dengan puluhan dengan puluhan peluru berpandu beberapa jam sebelumnya. Uh, pasukan udara terus beroperasi sepenuhnya dan malam ini dia akan terus menyerang di Asia Barat dengan lebih besar seperti yang berlaku sepanjang tahun lalu kata jurucakap tentera laksamana Muda Daniel Hagari. Beliau berkeran untuk bertindak terhadap Iran setelah negara itu melancarkan serangan peluru pemandu ke atas Israel sambil menuduh Tehran mendorong Asia Barat ke arah peningkatan konflik. Sementara itu, laporan terbaru menyebut satu serangan Israel mengenai kawasan selatan pinggir bandar Beirut pagi awal pagi tadi demikian menurut sumber keselamatan Lebanon. Selepas Israel mengeluarkan panggilan baru untuk penduduk di di bawah bahagian kawasan itu supaya berpindah. Ini adalah serangan tersebut. Serangan udara Israel menyasarkan kawasan selatan pinggir bandar Beirut eh, di Lubnan eh, dan juga serangan daripada Iran uh, uh, melan, apa dilancarkan ke arah kawasan Israel um, dan peperangan ini berlaku. Okey disebabkan oleh konflik itu jangan terkejut eh, kalau sekiranya kita akan menyaksikan kenaikan harga minyak selepas ini uh, itu merupakan kesan daripada uh, daripada peperangan eh, any war yang mengaitkan terutamanya uh, kawasan timur kawasan tengah kawasan timur tengah memang akan memberi kesan kepada uh, harga antara lain harga minyak uh, kita akan lihat nanti kita akan membawa kepada harga minyak baik seterusnya saya nak bagi habiskan masa dahulu saham MHP kini JIP kini sah dikuasai BlackRock kata kata Armada Pemuda Bersatu Armada hari ini menuntut Khazanah membatalkan penjualan saham kepada global infrastruktur berikutan pengembangan terbaru melibatkan syarikat-syarikat tersebut. Pengurusia tetap Zaharin Zainal berkata syarikat itu dilaporkan sudah sah menjadi milik syarikat penggalan di US, BlackRock Incorporated. Katanya berdasarkan pengumuman, proses pemilikan GIP sudah selesai. Dakwa Zahin, pengesahan berkenaan sekaligus menafikan dakwaan bahawa GIP tidak dimiliki oleh BlackRock. Susulan pengesahan itu, Armada mengesah kerajaan khususnya Kazanah menjual, membatalkan penjualan saham MASB. Uh, BlackRock dan JAP mengumumkan proses pemilikan tersebut sudah disempurnakan lantas lantas membentuk sebuah syarikat uh, peneraju industri dan sektor ekuiti hutang dan juga teknologi ia juga memberi, membekalkan pelbagai jenis kepakaran dalam sektor infrastruktur berentasi pelbagai jenis pasaran baru dan maju ekoran pegangan tersebut JIP akan dikenali sebahagian daripada BlackRock Zarin berkata perkembangan tersebut penjual, uh, dengan perkembangan tersebut penjualan saham MHB kepada JIP adalah sama seperti penjual saham kepada BlackRock memandangkan syarikat itu dimiliki mereka sepenuhnya. Kami juga mahu mendapat penjelasan daripada PNB, KWAP dan Kumpulan Wang Simpanan sama ada terdapat tekanan yang dikenakan ke atas mereka untuk bersetuju penjualan tersebut kepada JIP. Kita dah jelaskan banyak kali tuan-tuan eh. Uh, saya tak tahu dia masih juga nak guna modal ini iaitu eh? modal BlackRock kan eh? kononnya BlackRock ini uh, menyebab apa uh, apa orang kata uh, memiliki Uh, saham uh, apa orang kata sorry memiliki airport kita airport kita sekarang dikuasai oleh Israel airport kita sekarang ruang udara kita sekarang ni dimiliki oleh Israel dan sebagainya tuan-tuan macam mana saya nak kata um, dia bodoh tu boleh tapi janganlah banyak sangat bodohnya <laughs> bodoh tu boleh tapi jangan sangat banyak bodohnya tuan-tuan kalau bodoh banyak sangat ini jadi dia kan? Uh, dia tak ada jual pil pandai kan tetapi bodoh dia ni bukan dia bodoh dia pandai tetapi dia nak membodohkan orang-orang yang memang sedia bodoh itu tujuan dia okey dia nak membodohkan orang-orang yang sedia bodoh tuan-tuan kita nak cerita macam ni yang pertama sekali GIP ni memang kita pun tahu BlackRock beli saham dia okey GIP hanya menguasai 30% yang sebelum ini dijual kepada syarikat lain lebih daripada tu Kazanah dan TWSP uh, memiliki lebih daripada uh, daripada Uh, Kazanah dan KWSP memiliki lebih daripada tujuh Memiliki tujuh puluh peratus saham Di dalam MAHB Bermakna majoriti siapa tuan-tuan Ni soalan saya tanya pada budak tu dulu Majoriti siapa Apa yang pegang MAHB pegang tujuh puluh peratus saya tanya GIP pegang tiga puluh peratus So majoriti siapa Majoriti KWSP dengan Kazanah So kedua-duanya tujuh puluh peratus GIP tiga puluh peratus jadi kita kalau JIP pegang JIP ni pun bukan BlackRock. JIP adalah JP BlackRock yang memiliki. BlackRock ni bukan satu-satunya, bukan JIP ni bukan satu-satunya syarikat milik BlackRock. BlackRock ni ada puluhan ribu, mungkin ratusan ribu syarikat yang dia miliki di seluruh dunia. JIP ni salah satu. One of the. Dan apa tugas JIP? Dia infrastruktur. Infrastruktur ni seperti kita punya apa orang kata uh, landasan, uh, nak buat dia punya apa nama back tuan-tuan tu kereta api daripada daripada yang untuk international pergi the next the next uh, apa orang kata the next line kata lain kan international punya kita kena naik bas sekarang ni kita tak ada kereta api kenapa kita tak ada kereta api pernah tanya soalan tu tak kita pernah ada kereta api bukannya kereta api dia macam monorail lah pergi ke the, the international punya punya uh, punya line kenapa sekarang kita tak ada pernah tanya soalan tu tak why saya tahu sebabnya i know the reason i know the company pun So GIP ni took over, dia ambil alih, dia akan handle bahagian infrastruktur. BlackRock nampak opportunity GIP ni boleh berkembang di seluruh sebab GIP ni bukan Malaysia saja. GIP ni ada dekat UK ada, ada few countries yang dia pegang infrastruktur. And MAHB tidak menguasai airline, tidak menguasai ruang udara. MAHB ni airport berhad, dia control airport. Okay, ruang udara tu dia agensi lain di aviation punya agensi di bawah kementerian. Sebab itu MHB dimiliki oleh Kazanah dan KWSP syarikat bukan negara, bukan kementerian. Kementerian pegang uda, ruang udara dia pegang. Airport ni, apa tujuan airport tuan-tuan? Kita Malaysian airport ni, dia manage airport kita, perjalanannya, keluar masuknya, infrastrukturnya, benda-benda macam tu yang dia manage. Kita nak kita nak bagi umpamaan macam dia manage stesen bas dekat Kelantan, Kota Baru yang tak siap-siap tu, dia macam tu je. Tapi adakah jalan tu dia punya? Tak. Adakah ruang negeri tu dia punya? Tidak. Masih negeri, kerajaan negeri Kelantan punya. Kan? Hanya kerana dia jaga uh, bas, bas apa, stesen bas di Kelantan tu, Kota Baru tu, bukan bermakna ruang jalan tu dan juga laluan itu dia punya. Masih kerajaan negeri pegang. Kadang-kadang saya ni, saya dah Bukanlah saya penat, saya tak penat mencakap dengan orang macam ni. Tapi itulah itu yang nak kita kena ceritakan. Sebab dia ulang balik benda ni. Dia pegang 30% tuan-tuan. 30% dia pegang. 30% dengan 70% yang mana? Lepas tu kenapa GIP? Sebab antara syarat yang diberikan oleh kazanah dan kerajaan. Mana-mana syarikat yang nak pegang 30% dia tidak boleh menguasai dan manage apa-apa berkaitan dengan policy maker, polisi di dalam kawasan tersebut. Dia hanya kalau dia manage infrastruktur, dia manage infrastruktur lah. Infrastruktur. Paham perkataan infrastruktur? Itu pun ajar ke? Tapi Is, BlackRock dah menguasai GIP. BlackRock dah menguasai Boeing dah. BlackRock ada saham dalam Maybank. BlackRock ada saham dalam Facebook. BlackRock ada saham dalam WhatsApp. BlackRock ada saham dalam Instagram. BlackRock ada saham dalam banyak syarikat di dalam dunia ni, termasuk di Malaysia what difference does it make kalau dia ada satu lagi syarikat yang ada lain tapi BlackRock itu milik Israel bukan itu yang banggang ni korang ni BlackRock itu milik Amerika Syarikat ah, bukan Amerika Syarikat milik um, apa orang kata milik warga Amerika Syarikat bertapak di Amerika Syarikat tapi dia ada investment di Israel itu je dia invest dalam peperangan memang lah dia invest dalam peperangan who doesn't siapa yang tak invest dalam peperangan sekarang ni peperangan antara tempat yang anda, antara bisnes yang buat duit of course I'm not justifying BlackRock tu tak bagus sebab dia invest dalam peperangan. Bukan tu. I'm just saying, tak ada modal lain ke memangkang ni? Tu I'm saying. Now, point is, kalau dia jadi kerajaan pun, dia, dia nak buang ke semua BlackRock? Dia jadi kerajaan negeri pun, dia tak berjaya buang, BlackRock. Dia jadi federal, dulu dia pernah jadi federal. Bukan setakat dia tak buang, dia bagi lagi duit dekat BlackRock. Ingat tahun 2021, dia siap bagi lagi dekat BlackRock. Dahlah, saya saya dah ulang banyak tu benda kali, banyak kali dah. Kan? Ha, saya dah ulang benda tu banyak kali. Baik. Baru-baru ini Datuk Seri Anwar Ibrahim mengumumkan sesuatu tuan-tuan. Um, dia ada satu berita yang keluar berkenaan dengan universiti awam. Anak orang kaya bayar RM7,520 di UA, Universiti Awam. Kerajaan tanggung RM80,623. Lebih 80% subsidi yuran pengajian yang ditanggung kerajaan bagi khusus peringkat ijazah sarjana muda dan diploma di Universiti Awam turut dimati anak golongan kaya. Ini berdasarkan bayaran di yang dinyatakan dalam surat tawaran pengajian bagi pengambilan terbaru UKM, UITM dan juga UPM yang dilihat berita harian. Contohnya, Yuran Pengajian Sarjana Muda Kejuruteraan Awam Pengis Perisian di UKM menelan kos keseluruhan RM88,152. Tempoh kursus 4 tahun. Namun, pelajar hanya perlu membayar RM7,520. Subsidi itu meliputi, meliputi semua pelajar termasuk akademik 24-25 termasuk dari keluarga kaya atau baru berpendapatan tinggi T20 menuju 20% yang mempunyai income tertinggi melebihi RM10,971. Uh, so uh, Anwar mengesyorkan henti subsidi pendidikan anak orang kaya. Datuk Seri Anwar memberi gembaran, bayaran, memberi bayangan kerajaan mungkin menghentikan subsidi pendidikan anak kaya, golongan kaya di sekolah awam terting, terbaik di negara. Tegas Perdana Menteri, perkara itu uh, antara perkara di budi utaman dalam belanjawan 2025. Jadi disebabkan oleh perkara itu, timbalan Presiden uh, Parti In Berayat Rakyat India Malaysia atau MIPP, S. Subrabanian mengecam Perdana Menteri yang didakwa meneruskan serangan ke atas golongan elit dan juga orang kaya. Pemimpin MBP yang juga parti komponen PN itu berkata, kenyataan Anwar terhadap golongan ini seolah-olah dosa menjadi kaya di bawah kerajaan Madani. Kita lihat sejak hari pertama menjadi Perdana Menteri, dia mengasak golongan elit dan kaya dengan pelbagai dawaan yang membawa naratif bahawa golongan ini tidak peduli dengan pembangunan kerajaan, sedang mencari duit dengan cara haram. Yang terbaru, cadangan Anwar bahawa kerajaan akan menghentikan pemberian subsidi untuk membiayai pendidikan golongan maha kaya. Nah, tuan-tuan setuju ke tak setuju dengan kenyataan bahawa orang maha kaya ni tak perlu disubsidikan? Saya tanya soalan tu. kan? <laughs> Okey. Tuan-tuan setuju ke tak setuju golongan maha kaya ini kita subsidikan? Itu soalan saya. Setuju ke tak setuju? Tolong tulis eh. Tolong tulis kat komen. Setuju ke tak setuju? Dia macam ni tuan-tuan eh. Um, bila kita golongan, dia kata golongan T20 ni, mereka yang berpendapatan 11,000, 11,000 ke atas lah. Itu yang pertama. Yang kedua, bila subsidi itu diberikan kepada golongan uh, kaya kita kata, sebenarnya what, apa yang akan berlaku, subsidi ini tujuan dia apa? Kan? Tujuan dia apa subsidi? Subsidi tujuannya adalah untuk memastikan bahawa mereka yang tak mampu pergi mendapat sesuatu, contohnya pendidikan ataupun minyak atau sesuatu dengannya, kita bantu. Kan? Ini merupakan bantuan uh, apa ataupun bantuan, tujuan bantuan bagi meringankan beban rakyat tersebut. Okey, itu asas yang pertama dahulu eh. Dan bila kalau itu berlaku, okey, maka kita subsidi lah subsidi. Now, isu dia. Katakanlah kita ada subsidi yang boleh bagi 100 orang sahaja. Maksudnya subsidi itu kuotanya hanya untuk 100 orang saja. Jadi kita pun beri. Kita beri, beri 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 subsidi 100 tu dapat. Tapi daripada 100 itu hanya Enam saja yang betul-betul memerlukan. Empat sebenarnya tak perlu. Tak ada subsidi pun mereka boleh bayar. Apa yang berlaku tuan-tuan? Sebenarnya kita telah menafikan empat orang yang sepatutnya layak sekarang ini tidak layak pada dapat subsidi. Itu poin dia. Eh, daripada 110 orang, contoh ni 10 orang yang layak dapat subsidi, kuota hanya 10 orang yang layak dapat subsidi. Sub subsidi ni limited tau. Subsidi ni jumlah duit kerajaan ni limited. Jangan ingat duit kerajaan ni unlimited eh. Dia limited. Yang 10 ni 6 katakanlah berjaya, 4 ni dapat subsidi, 4 ni pun dapat juga. Tetapi sebenarnya kalau tak dapat subsidi pun dia dapat lanjutkan pelajaran. So apa yang kita buat? Kita menafikan 4 orang lain yang sepatutnya dapat, sekarang tak dapat. Itu point dia. So adakah mereka yang tidak dapat subsidi tak layak masuk IPTA, UA, UA ni, Universiti Awam? Layak. Kalau dia layak, dia berjaya masuk. Tetapi dia bayar bukan pada kadar subsidi. So adakah itu menafikan ataupun... Uh, Menghantam menghentam ataupun supaya me me menjadi dosa kepada golongan kaya. Menjadi kaya ni satu dosa. Tuan-tuan, saya nak cerita. Kalau dia kaya, dia tak kisah. Serius, to be honest with you. Kalau tuan-tuan rasa tuan-tuan kisah, tuan-tuan tak cukup kaya. Tapi is dia ambil subsidi, dah orang bagi, dia ambil lah. Tapi kalau tak ada subsidi tu pun insya Allah bagi dia kalau dia mampu, dia tak, bukan bukanlah dia kata tak terbeban langsung. Bagi dia kalau dia bayar pun bukan satu bebanan yang besar. Kalau tidak tuan-tuan, kalau itu bukan satu bebanan yang besar, dia beban tapi bukanlah satu bebanan yang besar, kita tak jumpa anak-anak orang kaya hantar anak dia pergi OC, pergi IPTS, pergi universiti-universiti yang mewah dan sebagainya. Betul tak? Tapi dia dah dapat peluang subsidi, eh, subsidi. dia dah dapat peluang beasiswa, why not? Hantarlah. Jimat duit aku. Jimat duit aku. Apa salahnya? Tapi dalam masa yang sama, kenapa kita tak nak bagi, kita nak, tak nak subsidiaskan orang-orang kaya ni? Sebab dia kalau dia dia ada duit, dia mampu pergi, dia boleh pergi. Dia bukan kata kita bukan menafikan hak dia masuk IPTA. Kita cuma kata, kalau kita tak subsidize dia, kita boleh bagi subsidi yang limited itu kepada orang lain yang mungkin kurang layak berbanding dengan dia sekarang dia layak. Dan dia boleh masuk. Dan dia dapat subsidi tersebut. Memberi ruang dan peluang kepada dia untuk nak belajar. Saya ingat lagi kata-kata pak cik saya kan, dia kata Is kau tahu tak macam mana nak mengeluarkan satu keluarga itu daripada kemiskinan? Dan saya pegang kata-kata dia. Saya kata macam mana? Bagi pendidikan pada anak-anak mereka. Once kita bagi pendidikan pada anak-anak mereka, insyaAllah kalau anak-anak mereka berjaya, kan kita dia berjaya, kita nak bagi duit pada orang miskin hari-hari tak boleh. Tiap, Tiap hari kita nak bagi rak kerajaan nak bagi tak boleh. So kita bagi pendidikan pada anak dia. Kalau dia dah dah asalnya memang orang kaya. Kita bagi dia subsidi, kita menafikan orang lain yang sebenarnya mungkin kurang layak sikit. Tapi sebab kota tu dia dah ambil sebab dia layak lebih, dia dah dapat subsidi. Itu justifikasinya. Adakah kita Anwar membenci orang kaya? Tidak. Tuan-tuan, tuan-tuan akan nampak dan sedang berlaku sekarang ni. Sedang berlaku sekarang ni, ramai orang akan kaya di bawah kerajaan malam ni. Ha, tuan-tuan akan nampak nanti. Orang akan lebih kaya di bawah kerajaan malam ni. You shall see, insyaAllah. More and more people Dan That will give us Apa dia Anak-anak menteri Anak-anak YB Anak-anak EXCO Anak-anak uh, Yang ni semua tak dapat ha. Kan Sekarang ini Kau <laughs> uh, tengok nanti Right uh, Okay Habis kat situ Saya nak buat kisah Najib sikit eh Kisah Najib sikit a former sorry asalkan Najib semua salah defenses XPM targeted in one mdb case but his clumsy actions are not criminal former Prime Minister Associate Najib has made a target has been made a target or bull's eye by the prosecution to be held responsible for the one MDB financial scandal where 2.2 billion ringgit of the company's fund allegedly entered his personal M Islamic bank account his lawyer argue in the court today of course lah Itulah tugas prosecutor tapi itulah argumen dia orang kan. The defense argued that Najib's action matched the probability that he was innocent as he had believed the millions of ringgit deposited into his account and which he had used were donations from Saudi Arabia. So dia masih lagi guna defense uh, itu adalah donation. Eh? In arguing that Najib should walk free from the 25 charges he is facing in the one-year trial, his lawyer Wan Azwan Aiman Wan Fakarudin claimed That the prosecution's case was based on congeurs, conjectures and hearsay that cannot be admitted in court as evidence. One Azwan Ayman today sought to counter the prosecutor's arguments yesterday that Najib was the center of people involved in the 1MDB saga and that official could not run away from him, claiming that Najib was figuratively at the center akin to a target. Yes, he was placed at the center, he was a target, he was a bullseye, he said. Bullseye. The lawyer asked the question why the prosecution had placed Najib at the center of this network when the former finance minister had not been charged or implicated in various 1MDB linked trials in Singapore, New York or Switzerland and when he had not been charged as a betting 1MDB linked individual such as Low and 1MDB's former in-house lawyer Jasmine Lu in their separate criminal cases in Malaysia. Okay, dia menggunakan argument kalau sekiranya Najib ni bersalah, kenapa dia tak kena charge dekat Singapore, New York, New Zealand dan juga tidak dikatakan bersubahat dengan Jolo dan juga sorry, uh, Jasmine Low dan juga Jolo. Dalam masa yang sama, uh, kes sama ada Najib dibebaskan atau tidak akan diketahui pada 30 hari Bandar Oktober ini. Najib Razak akan mengetahui nasibnya pada 30 hari Bandar Oktober ini sama ada bebas atau perlu membela diri terhadap pertuduhan salah guna wang dan juga pengubahan wang haram. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur menetapkan Tarikh keputusan sama ada pihak pendakwa telah membuktikan prima facie atau tidak terhadap bekas Perdana Menteri bagi bekas Menteri Keuangan itu. Okay. Alright. Prima ya. Eh. Uh, ini bukan kes SRC, ini kes 1MDB. Eh. Prima facie adalah keadaan di mana prosecutor telah berjaya membuktikan kes. Belum lagi bersalah, hein? dia belum lagi bersalah. So, ini adalah stage di mana mula-mula dia ada tiga stage utama. Dia ada persecutor stage. Di mana uh, pendakwa raya akan mengemukakan kes, dia bukti, panggil saksi dan sebagainya. Per, uh, peringkat yang kedua, yang itu peringkat ini, pihak uh, hakim akan menentukan ada kes ke tidak perlu dijawab oleh pihak pendakwa. Sorry, pihak peguam bela. Macam yang saya kata, yang tertuduh itu tugas peguam bela adalah meragukan bukti pendakwa raya. Bukan mendatangkan bukti baru bukannya mendatangkan bukti dia tidak bersalah bukan mendatangkan bukti pendakwa apa, apa bukan mendatangkan bukti tertuduh itu tidak bersalah tugas peguam bela adalah mendatang keraguan kepada bukti sebab itu perlu dibuktikan di sebalik keraguan munasabah beyond reasonable doubt okey so dalam kes in case ini dia peringkat yang kedua dipanggil prima facie sama macam kes saya pada esok hari tuan-tuan esok hari adalah kes sama ada menentukan saya ada prima facie atau tidak sama dengan kes Najib. Di Najib ni, 30 hari bulan Oktober ini akan ditentukan sama ada perimafasi atau tidak. Kalau ada perimafasi, maka dia akan dipanggil untuk membela diri. Belum salah lagi. ya. Kalau tidak ada perimafasi, maka dia akan discharge amounting to acquittal. Arti kata, dia boleh dibuang kes. Macam kes Zahid, 740 kes VLN. Eh? Visa luar negara, di mana pada peringkat pendawaan, bila sampai ke perimafasi, uh, dikatakan bahawa tidak ada perimafasi, maka mahkamah, Uh, trial judge eh? mahkamah yang uh, mendakwa mahkamah yang mendengar kes tersebut membuang kes mengatakan tidak ada kes maka dia dipanggil discharge amounting to equal dilepas dan dibebaskan so esok adalah penentu kepada kes saya sama ada saya akan dilepas atau dibebaskan atau saya akan dipanggil untuk membela diri so doakanlah okay? untuk kes Najib pada 30 hari bulan Oktober ini alright faham eh Habis kat situ Okay Timbul satu cerita Bobo ni kan Timbul satu cerita Bobo ni uh, Apa cerita dia? Cerita CEO Mada Yang dilantik pada tahun 2021 Tak salam dengan Mat Sabu Ada Dalam satu video CEO Mada tak salam dengan Mat Sabu Kan saya tengah cari video tu eh? <tuh> CEO Eh TikTok Adakah dan Najib orang pertama yang kena di... Okey, saya try cari eh. Saya rasa ada yang nampak, ada yang tahu, ada yang tak tahu. Right. Okay, ni ini video dia. ketua pegawai eksekutif syarikat perniagaan peladang Mada mengemukakan permohonan maaf atas keikhlasannya tidak bersalam uh, dia tak salah dengan wak sabu eh dengan menteri pertanian dan keterjaminan makanan datuk sri Muhammad sabu okey setahu so, saya nampak tadi kan saya so, saja now dia maaf mem ha, dia memang dilantik pada tahun 2020, 2021 oleh zaman oleh kerajaan perikatan nasional uh, tetapi on his defense ini ini defendible defend dia kata sebab saya dah salam dengan Mak Sabu tadi pada awal-awal. Jadi bila datangnya kali kedua tu saya tak salamlah dia kata. Cuma bagi saya jawapan tu lame lah, lame. Very lame excuse lah. Bagi saya dia sebagai CEO, menteri datang, bos kau datang, dia nak salam 10 kali, kau salamlah 10 kali. Tak perlu cium tangan, salam je, kan? Ha, mungkin nampak buruk bagi orang lain, ya? mungkin Mak Sabu tahu, ba Mak Sabu tahu, mungkin Mak Sabu dah ma kan. CEO Mada kunjungi Mak Sabu, gambar bersalam di mok naik. Menteri Pertanian dan Ketahanan Makanan menerima kunjungan CEO uh, uh, Syarikat Perniagaan Peladang Mada, Abdullah Ismail. Pertunangan dimuat di akaun Facebook dengan caption, Tengah hari tadi, uh, YB Mak Sabu menerima kunjungan Ketua Eksekutif Mada, Saudara Abdullah B. Ismail dalam gambar. Kedua-duanya uh, dilihat tersenyum sambil bersalaman. Uh, salam Semalam, Abdullah memohon maaf secara terbuka kerana tidak bersalam ketika program menyampaikan sumbangan buat pesawah, petani dan peternak yang terjejas akibat banjir pada 30 September. Berdasarkan video itulah, Muhammad dalam lautan pada Isnin menghulurkan tangan tetapi dia hanya tersenyum tidak menyambut salamnya. Bagaimanapun, Abdullah menjelaskan dia telah bersalam dengan Muhammad sebab saja dia keluar dari kereta. Kita kan mengenai YB Menteri bersalam dengan pegawai, beliau turut menghulurkan tangan sekali lagi untuk bersalam dengan saya. Oleh kerana saya telah bersalam dengan beliau sebelum itu, saya jadi terkedu dan saya terkilaf kerana tidak bersalam sekali dengan beliau. Ada orang kata, isu nak salam ni pun jadi jadi isu. Eh, is, tak dia bukan masalah salam tu dia isu image tu yelah video tu ambil separuh je dia itu dia tak salam mungkin dia dah salam mungkin dia dua kali salam dia pun tengok Mak Sabu macam alamak takkan nak salam lagi kan mungkin Mak Sabu tak perasan itu dia Mak Sabu ni pula jenis kalau dia berjalan dia bukan tengok orang atau dia tengok orang tapi dia tak pernah nampak mata dia mungkin ini alasan saya bagi eh saya tak tahu atau tidak dia kalau tengok orang dia senyum tapi dia salam je eh? dia salam je semua orang apa dia orang dia salam je kan itu style dia mungkin bagi CEO tu dia nak nampak Oh, dia dah salam tadi. Keluar kereta pun dah salam. Dekat masa berbaris pun dah salam. Takkan dia salam lagi kan? Ah, tak apalah. Bagi dia. Ini alasan dia tuan-tuan eh. Kita terimalah. Sekadar on the surface value. Okay? Ah, bagus juga. Eh? Bagi budak-budak kita saya terus saya terus kita mainkan isu ni. Supaya jadi pengajaran kepada yang lain. Kan? Kalau menteri itu salah atau siapa-siapa je lah. Salam bulu je salam. Kecuali itu kawan kita memang kita boleh buat gurau. Tak apalah. Tapi kalau macam tu kita salam je lah. Kan? Kalau tak dia jadi uh, isu. Dalam masa yang sama, Muhyiddin tak dapat pasport. Gagal sambut ulang tahun kawal di Uzbekistan. Oh, kesian betul. Bekas Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin hari ini gagal mendapatkan pasport antarabangsanya buat sementara untuk bercuti dan menyambut ulang tahun perkahwinan yang ke-52 di Uzbekistan, tuan-tuan. Hakim Mahkamah Session uh, Azura, Azura Alwi menolak permohonan Muhyiddin setelah mendapati alasan adalah tidak munasabah Pemohon masih mempunyai peluang untuk bercuti dan meraihkan apa-apa sambutan tetapi bukan kat luar negara. Mahkamah mendapati pemohonan pemohon tidak wajar dibenarkan kerana beliau masih boleh menjalani kehidupan atau melaksanakan tanggungjawab seperti biasa, kata hakim itu. Terdahulu pertimbanglah pendakwa raya Nur Ali Smart berkata pihak pendakwaan membantah permohonan Muhyiddin dan menyifatkan alasan yang untuk bercuti ke luar negara dan menyambut ulang tahun perkahwinan ke-52 adalah remeh. Tertuduh Muhyiddin perlu mempunyai alasan munasabah mendesak dan kritikal. Alasan untuk bercuti kerana tertekan dengan pertuduhan adalah sangat remeh. Di bawah Akta Hasutan, sambungan sambutan ulang tahun dan percutian boleh diadakan di Malaysia. Selain itu, mahkamah juga boleh pertimbangkan keseriusan pertuduhan dihadapi pengguna serta risiko flight risk, kata Noralis. Peguam Dato' Isyan mewakili Muhyiddin memohon pelepasan sementara pasport yang akan bertolak ke Uzbekistan esok dan akan kembali pada 12 Oktober ini. Anak, -anak gom saya, tidak punya risiko flight risk memandangkan beliau merupakan presiden bersatu yang dijadualkan menghadiri sidang parlimen. Anak Syed Gonsai akan memulangkan pasport kepada 14 November, eh, Oktober. Sorry. Dalam permohonan, Tan Sri Muhyiddin dan isterinya ingin melakukan perjalanan singkat ke Uzbekistan sebagai bentuk rehat daripada pelbagai cabaran yang dihadapinya sejak kebelakangan ini. Termasuk pertuduhan di bawah Akta Hasutan di Mahkamah Gua Musang. Selain itu, beliau juga punya komitmen dalam pilihan raya negeri Uh, yang telah berlangsung. Okay, ingin meluangkan ulang tahun perkahwinan mereka pada 22 September. Pada 11 September, Mahkamah Rayuan menolak permohonan untuk menyemak keputusan mahkamah itu dan mengembalikan empat pertuduhan salah guna kuasa memberikan 232.5 juta ringgit terhadapnya. Uh, beliau didakwa menggunakan kedudukan untuk suapan berjumlah itu berkaitan projek jana wibawa daripada tiga syarikat iaitu Buhari Equity, Nepturis Senyam Rahat dan Manfor Senyam Rahat serta Dato' Azman Yusuf bagi parti berkenaan. <laughs> um, pasport dia ditahan tu atas kes yang 232.5 juta tu. Ha, itu atas kes itu bukan atas hasutan. Atas hasutan tu cerita lain. Ha, tetapi 232 juta. Kesian tuan-tuan. Dia nak pergi bercuti kat luar negara. Mahkamah tak bagi. Kesian tuan-tuan. Batu kita menangisi. <laughs> dia nak pergi bercuti ni tuan-tuan. Mahkamah kerajaan madani ni tak bagi apa lah dia orang. Kejam betul. Kan? Ada orang kata, Zordi kenapa kau kena tuduh kau masih boleh bebas pergi ke sana kemari. Kenapa Muhyiddin dah kena tuduh 280 juta dengan Akta Hasutan ni boleh bebas sampai pergi nak minta luar negara? Pernah tanya soalan itu tak? Have you ever asked that question kepada dia? Sanusi pun sama macam mana dia boleh bebas jadi menteri besar kenapa tak meringkuk dalam penjara terus sebab negara ni ada proses ada undang-undang sabarlah kan aku tahu lah kau orang panas dengan aku kan <tuk> tak boleh nak jawab. ajak debat pun takut kan ha kan? alright kan? kan? begitulah halnya tuan-tuan kita kena terima hakikat dan bahawa dia nak bercuti tu. dia nak bercuti Jadi, kan cuti tu kena luluskan kesian dia cuti tak dapat ni Alamak, kempunan lah, kempunan. <laughs> ada, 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 Okay, tak apa. Alright. Uh, <coughs> okay. Kita cerita tentang Nur Jazlan, tuan-tuan. Eh? Kita cerita tentang Nur Jazlan. Alright. Sebelum kita cerita tentang Nur Jazlan ni, saya uh, minum dulu. Tuan-tuan minum dulu, tak apa. Uh, Uh, minum dulu sambil-sambil bismillah Okey. Alright. PKR amanah kurang layak main poker. Sesuai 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 main kuda, mesin kuda. Sindir Nur Jazlan. <laughs> Okey. Jika ada pertandingan uh, untuk kiasan politik terbaik, ahli majlis MKT, UMNO, Nur Jazlan, barangkali akan menjuari hadiah utama. Jazlan pada hantaran terbarunya di media sosial menggunakan perumpamaan permainan daun trup poker dan beberapa sindiran lain untuk menekankan kepentingan PH menerima cadangan dan teguran agar perbezaan dalam kerja perbezaan dapat diselesaikan sebelum pilihan raya umum akan datang. Dalam konteks permainan poker politik ni, hanya mereka yang benar-benar ada skill, kekuatan dan pengalaman saja yang layak dan mampu bertahan di meja utama. Bagi saya, Amno, DAP dan GPS saja yang boleh diibaratkan sebagai pemain poker profesional yang tahu bila nak bluff, bila nak raise dan bila nak ambil risiko. Parti ini saja pemain sebenar dalam politik Malaysia sejak awal mereka dulu, kata Jazlan. Bagi PAS yang berharap dapat mengambil kesempatan daripada ketegangan antara Amno dan PLS pula, Jazlan memberi gambaran tidak menyenangkan. PAS pun nak tumbang tumpang semangkuk, tak payahlah. Pas kan janda dah expired, dah pun kahwin dengan semua orang. Pas dah memadu dengan DAP, PKR dan dah dapat anak tiri amanah dah pun. Janganlah kacau UMNO nak berbulan madu dengan kerajaan perpaduan, kata Nur Jazlan. Semalam Malaysia kini melaporkan pemimpin bahagian PAS, Roslan, uh, pemimpin bahagian PAS, Roslan Syahrir mendakwa UMNO sedang dienaya dalam perkawinan politik sekarang. Tidak seperti ketika dia bersama dengan PAS. Uh, tapi Nur Jazlan dah kata, janda uh, janda expired dia kata. <laughs> Dalam perkembangan berkaitan Nur Jalal menjelaskan konteks permainan poker politik di antara hubungan parti-parti kerajaan campuran. Saya nak beri nasihat kepada Amanah dan PKR, ingatlah politik ini bukan sekadar harapkan nasib saja. Tahu? Dalam kerajaan perpaduan AMNO dan DAP adalah pemain utama yang menguasai meja poker sebab kita ada kekuatan ahli, penyokong dan juga jentera katanya. Oh. PKR Amanah bukan parti dominan kerajaan pun. Jelas Zazlan, Amanah dan PKR akan kena sedar mereka tidak ada kelebihan tersebut. Jadi mereka patut tak boleh duduk di meja poker pun. Belah saya cakap terus terang, bukan setakat dalam politik nasional saja. Politik di peringkat politik Johor pun, Amanah dan PKR kurang layak duduk semeja dengan poker politik ni. Mereka hanya sesuai main mesin kuda atau roulette saja. Roulette, roulette tu yang yang meja bulat yang eh macam mana kau sadau Saudi? Alah kita tahulah. <laughs> Sebab mereka mengharapkan nasib baik dan kalah lawan saja dan bukan kekuatan jentera parti atau strategi katanya. Jazalan bekas setiap kali ada peluang PK ada akan mana menuntut lebih banyak kerusi dan jawatan walaupun mereka bukan kuasa dominan dalam gabungan itu. Realitinya mereka hanya passenger yang nak rebut seat dalam kapal terbang yang dikemudi oleh AMNO dan DAP. Kadang-kadang tuntutan mereka buat saya tergelak seolah-olah mereka lupa siapa pemain sebenar utama dalam kerajaan peperangan ini. Walaupun AMNO dan DAP hanya kurang satu kerusi di parlimen berbanding PKR, namun AMNO tetap menjadi faktor penting dalam landscape politik manakala DAP sokongan kuat di kawasan bandar dan di kawasan bukan Melayu. Lama. Naratif yang Nur no Jazlan bawa ni sebenarnya dia nak pecahkan di antara DAP dan juga PKR dan mana-mana. Itu tujuan dia tapi dia silap lah. <laughs> kan Nur no, no, Jazlan silap lah. Sebab apa silap tuan-tuan? Kami dengan DAP ni dah lama. Kan Amno ni baru je dengan DAP. Kan Amno ni baru je dengan DAP. Baru tak sampai 2 tahun, baru dengan DAP. And dia dah rasa seronok pula dengan DAP tu kan. Ha. Uh, tapi bukan tu tujuan dia. Eh? Tujuan dia bukan Amno, bukan semua Amno Jangan orang Amno terasa dengan saya pula. Saya cerita tentang Nur Jazlan specifically. Specific tentang ahli majlis uh, MKT kerja tertinggi Nur Jazlan ni saja. Ha, jangan terasa hati pula orang-orang lain eh? dan juga Akmal salihlah. lah. Saya spesifik kepada individu dia dalam tu. Yang lain tu okey, tak ada masalah. Kan? Saya cerita tentang Nur Jazlan, Nur Jazlan ni. Yang pertama, Nur Jazlan bercerita tentang poker. Okey, dia kata, hanya orang yang biasa main judi dan poker ni tahu tentang poker lah. Tak, saya pun biasa main poker, tuan-tuan. Eh? Poker online. Saya tahu tentang rules dia. Saya faham apa yang dia maksudkan. Tapi bagi saya, kalau Nur Jazlan hanya ada setakat dua pair di atas tangan, janganlah anggap macam dia ada royal flush. <laughs> kan ha? dia baru ada dua pair ialah baru menang yang pertama kat Negeri pair pertama dia menang yang kedua dekat mahkota pair kedua dia baru ada dua pair dia anggap dia dah, dia dah, ada macam dah, dah ada royal flush confirm boleh menang punya tuan-tuan kan ha, jangan anggap macam tu baru dapat dua dua pair pair itik pula tu <laughs> dan saya nak cerita tuan-tuan Nur Jazlan dia bertanding dengan Arwah Salahuddin bukanlah dia nak cerita sebab dia nak cerita tentang Johor. Johor sekarang ni tak ada kerajaan perpaduan. Saya tak nak sentuh bahasa mahkota hari tu. Sekarang saya sentuh. Johor tak ada kerajaan perpaduan. Sarawak pun tak ada kerajaan perpaduan. Sama. Johor Melaka dia tak nak bagi kerajaan perpaduan kepada negeri perpaduan ni. Pahang dah dia bagi dah. Johor tak nak bagi. Sebab apa dia tak nak bagi? Dia kata sebab amanah, amanah PKR ni tak layak pun main poker. Kalau macam tu bagi kat DAP lah. Ya. Kenapa tak nak bagi DAP? Sebab memang dia tak nak bagi. Bukan sebab poker ke apa. Bukan. Dia memang tak nak bagi tuan-tuan. Kita nak cerita, kalau kita nak ceritalah kekuatan sebenar lah. Kekuatan sebenar UMNO. UMNO ni dia kekuatan ke? Haa. Dia nak sangat main poker kan? Dia nak kita cerita main poker kan? Kita cerita, dia betul-betul ke ada kekuatan. Haa, meh, kita main cerita. Kita main poker betul-betul. Dekat PRN Johor 2022, Pakatan Harapan menang 12 kerusi. Okey, Barisan Nasional menang 40 kerusi. Okey, kita tak nafikan Barisan Nasional menang dengan bergaya dan besar. Kan, berbanding dengan Pakatan Harapan. Tetapi still, 12 kerusi berbanding 56, itu 23%. Di Selangor, tuan-tuan, kalau tu saya tunjuk carta ini, Pakatan Harapan menang 32, Barisan Nasional menang 2 je. Yang lain tu Perikatan Nasional menang. Barisan Nasional di Selangor dapat dua and yet kita buat kerajaan perpaduan di negeri Selangor. Kenapa kita nak sibuk buat kerajaan perpaduan di Selangor? Malah tiga don gombak satu kita bagi dekat UMNO yang lawan dengan Hilman kalah tu. Kita bagi UMNO kawasan menang, kawasan lawan Hilman boleh kalah tuan-tuan. Daripada itu, kos 3.5% je kursi dia dekat Selangor, kita boleh bagi ketua kampung, kita boleh bagi dia ahli majlis, kita boleh bagi dia exco, kita boleh bagi dia macam-macam. Tapi dekat Johor, dia tak nak bagi apa dekat kita. Tapi kita marah tak? Kita kata dia tak pandai main poker ke? Kita kata dia tak pandai berjudi ke? Tuan-tuan, kalau level macam ni, bukan setakat tak pandai main poker. Ini kuda longkang pun dia tak layak main, tuan-tuan. Apa itu kuda longkang? Haa, ni cerita dia. Cerita kuda longkang, ya? Kau nak gandikan duit kau, besok hari minggu ikut aku. Kita pergi main... Kuda! Ah, ini kuda longkang. Ben, Ben, Ben. ini ini kuda apa? Ini joki Ah, kau ini lah nama kuda longkang. Dan Inilah nama dia kuda longkang. Dia bukan setakat main poker tak layak tuan-tuan. Si, kuda longkang pun tak layak tak layak main. Dan <laughs> Ah, kuda longkang pun tak layak main tuan-tuan. Kita nak cerita keputusan eh, kalau kita nak cerita keputusan kat Selangor, dua kursi dia demand macam-macam. Tapi adakah kita marah? Adakah kita tak bagi? Kita bagi. Tapi kenapa Johor kita tak jadi macam tu? Sebab kita baik sangat. Kita baik sangat tuan-tuan. Tak, dia kalah dengan PKR 1 kursi. UMNO ni, dia ada kekuatan jentera, dia ada kekuatan... Kita kalah dengan PKR 1 kursi. Tapi kami bertanding bukan pakai logo PKR, kami bertanding pakai pakatan hadapan. Menang 80 kursi. <gif> Di atas sikit daripada GPS je. Tak, tuan-tuan. Orang tak bantai kita, kita tak bantai orang. Orang bantai kita, kita bantai orang. Simple. Kan? Bak kata orang Sarawak. Ha, Nya si neguk, kita si neguk. Dahnya neguk, kita neguk lah apa kita ingat ingat ni kita nak apa kan ada mulut tak boleh cakap dia boleh cakap keluar berita lagi kita cakap lah di depan 6,000 7,000 orang menonton kita malam ni dan mungkin puluhan ribu esok cakap lah tapi orang menolong jangan terasa kalau nak terasa pergi marah Noor Jazlan terlebih dahulu kan pergi marah Noor Jazlan terlebih dahulu lah kita nak cerita tak macam saya kata sebenarnya Jazlan, kita bukan patut minta maaf dengan UMNO pun semalam kan eh, berita kan oh, uh, apa, PKR, PH patut minta maaf dengan Barisan Nasional. Tak. P UMNO kena berterima kasih kepada kita kerana kita telah membantu memulihkan imej UMNO di mata rakyat. Ha. Orang selalu judi tahu islah judi. <laughs> Pemimpin PKR balas Nur Jazlan. Hanya yang biasa bermain judi sah tahu istilah poker atau mesin kuda. Kata Najuan Halimi. Mohon ajuan mengulas kritikan uh, ni YB ya uh, ADUN eh? Oh, eh. Kritikan majlis tertinggal UMNO itu berkata suaja UMNO dan Pakatan Harapan mencari titik pertemuan untuk memantapkan kerjasama. Saya tak berupaya mengumpas dengan permainan seperti poker atau mesin kuda kerana saya tak pernah main judi. Biasanya yang selalu main judi saja tahu istilah dan teknik-teknik berkaitan permainan tersebut. Oops. I did it again. Oops. <laughs> Namun saya kira apa yang sewajarnya uh, sebagai pemimpin baik PH mahu MPN ialah mencari titik pertemuan. Ah, macam itulah sepatutnya, kan? Tak. Tiba-tiba nak sebut pasal poker lah. Tak mampu lah. Sebenarnya kenapa, tuan-tuan? Saya cerita. Jazlan ni siapa? Okey. Di dalam tim uh, UMNO, kan saya kata dia pecah dua. Dia ada satu tim yang nak mendukung, yang nak me membawa, yang nak sama-sama naik Ha, dalam kerajaan madani ini yang nak membaiki amno dalam kerajaan madani ini itu tim tim zahir ha, yang sewaktu dengannya itu mereka tahu mereka dapat kuasa it's time for us untuk kita membaiki negara dia ada semangat kenegaraan yang baik and membaiki parti kerana dia tahu parti dia dalam keadaan masalah sekarang ini. is in time to improve image dan sebagainya dia ada satu golongan tapi dia ada satu golongan ni tonton perasan tak ada satu golongan ni dia duk hentam pakatan harapan. Dia sebenarnya bila dia hentam pakatan harapan, dia hentam kerajaan. Bukan dia hentam pakatan harapan, bukan dia hentam kerajaan. Dia hentam parti dia sendiri. Orang seperti Nur Jazlan, seperti apa orang kata, Akmal Saleh, dia bukan hentam Pakatan Harapan. Tak ada efek kepada kata Harapan, tak ada efek kepada Kerajaan Perpaduan. Dia hentam sebenarnya parti dia sendiri. Dia macam pukul anak sindir menantu. Okey, satu tuan-tuan. Kelebihan orang Melayu ni, dia tak pandai berterus terang. Dia bukan macam saya. Saya ni campur. <laughs> kan? Eh? Dia, bukan, tak, dia bukan pandai berterus terang. So, dia tak dia tak direct pergi hentam presiden dia. Dia tak direct pergi hentam Zahid Hamidi Tapi dia pergi sindir Dia sindir Kenapa dia nak kena sindir? Eh apa kena mengundalak dia sindir? Bila dia sindir Ada tak keretakan nanti akan ada hubungan di kalangan penyokong-penyokong Keretakan di kalangan, kubula, di kalangan pimpinan dan sebagainya Ada Itu yang dia nak berlaku That's what they want to happen Itu yang mereka nak benda itu berlaku dan kumpulan ini adalah kumpulan-kumpulan yang nak perkara itu berlaku atas tujuan untuk akhirnya mereka either naik balik sebab dia kalah kan? Eh, dia naik balik, dia relevan dalam parti tapi yang paling utama paling utama objektif mereka adalah mereka tak nak bersama dengan Pakatan Harapan dalam PRU ke-16. Dia kena relevan awal ni. Dia nak tak nak bersama dengan Pakatan Harapan. Dan ditakdirkan pecah lagi macam sekarang contoh yang tak ada siapa yang dapat majoriti mereka nak membentuk kerajaan ini bukan bersama dengan pakatan harapan bukan bersama dengan pakatan harapan itu tujuan utama mereka dia ada golongan ini tuan-tuan saya tak nak revealkan nama tetapi daripada perbuatan mereka kita akan nampak kita akan nampak siapa mereka ini ha, kan saya kata dahulu kan, ada 10 orang yang menyokong Perikatan Nasional. Sign SD, kata nak membentuk kerajaan dengan Perikatan Nasional. Of course, Nur Jazlan bukan salah seorang daripada mereka. Saya tak mengatakan dia salah seorang daripada mereka sebab dia tak menang pun. Dia kalah dengan arwah Salihuddin. Kan? Ha, tetapi, saya boleh katakan bahawa ada golongan minoriti lah di dalam kumpulan ini yang masih lagi nak melihat peluang itu ada. Sehingga hari ini, eh, kalau kita sebut tentang peluang sehingga hari ini. Hari ini berapa? 3 hari bulan dah masuk 3 hari bulan Oktober. Semalam adalah hari terakhir untuk speaker menerima uh, what do you call that uh, usul undi percaya atau tidak percaya terhadap Perdana Menteri. Semalam. Setakat semalam tidak ada usul diterima, tetapi speaker mengatakan bahawa dia akan terima walaupun lepas tempoh 14 hari sebab tempoh 14 hari. So bermakna even esok katakanlah sidang hari ini hantar dia akan terima juga. objektifnya apa dia inilah masa UMNO nak menyatakan sokongan kepada Perikatan Nasional silakan Perikatan Nasional sila kemukakan usul undi percaya atau tidak percaya UMNO-UMNO yang mana menyokong sebelah sana sila angkat tangan atau tidak angkat tangan kalau undi percaya tak angkat tangan lah kalau undi tidak percaya angkatlah tangan kita nak tengok muka-muka yang menyokong tersebut supaya senang senang presiden parti nanti nak buat keputusan Keputusan apa? Next election kau tak tanding Atau pecat Kan senang Kalau pecat Tak ada kena denda Tak ada kena 100 juta tu tak ada Sebab kena pecat oleh parti Okay Boleh Ke tak boleh Aa, Jadi tuan-tuan Sebelum kata mulut saya celupa Saya ni dah lama tahan Sebelum kata mulut saya celupa Nak cek balik kat belakang rumah kamu tu Oh busuk ke tidak Haa Right, So Pahang antara tempat yang Pahang Selangor ni formula yang boleh dicontohi lah. Tapi Pahang lah sebab dia 50-50 kan. Ya yeah, betul. Kalau Pakatan Harapan bergabung dengan dengan Perikatan Nasional di Johor pun takkan boleh bentuk kerajaan. Sama juga dekat Selangor. Kalau Pakatan Perikatan Nasional bergabung dengan Barisan Nasional pun di Selangor takkan boleh bentuk kerajaan. Tetap kerajaan yang sama iaitu Pakatan Harapan. Di Johor tetap AMNO, tetap Barisan Nasional. That's not the point. Pointnya dekat mana perpaduan kalau betul ada perpaduan, pergilah bintang, pergilah runding di Johor dan Melaka. Kenapa di situ tidak ada perpaduannya? So, adakah next party election kita akan bertembung lagi? <laughs> party election lah. Next election. Dan saya jangkakan berkemungkinan Johor, Melaka, PRN akan disekalikan dengan PRU. Mungkin PRU diawalkan sedikit. Bukan 2027, -20 -20 diawalkan sedikit dan digabungkan sekali dengan Johor dan Melaka. So kita nak lawan ke kita nak gabung? Tepuk dada, tanyalah selera. <laughs> okay, tuan-tuan. Uh, <clears throat> ada satu berita tentang Azmin. Azmin penyumbang kekalahan Perikatan Nasional di Mahkota, dakwa dua pemimpin. Mereka yang enggan dinamakan itu berkata pengarah pilihan raya itu hanya bergantung kepada mereka yang rapat untuk membantu dalam kempen Dua pemimpin pembangkang mendakwa pengarah pilihan raya Perikatan Nasional Azmin Ali telah menyumbang kepada kekalahan di dalam PRK Mahkota baru-baru ini Seorang pemimpin bersatu yang enggan dinamakan berkata Azmin tidak melakukan tugasnya dengan baik dalam menggembeleng jentera gabungan itu Menurut sumber itu Azmin tidak mengurus atau menyalaraskan tentera pilihan raya dengan sebaiknya Pusat operasi PN tidak berkomunikasi dengan jentera luaran ketika melaksanakan kempen, kata sumber itu. Akibatnya mereka tidak datang, kata sumber kita berkata FMT. Sumber itu berkata satu lagi kesilapan dilakukan Azmin ialah apabila bergantung kepada orangnya sendiri merujuk kepada ahli bersatu yang sehaluan dengannya. Selain itu, katanya Azmin sepatutnya menarik pimpinan komponen lain untuk berkempen. Sabtu lalu, PN kalah. Uh, selepas calonnya, dari bersatu Haizan Jaafar, mendapat hanya 7,347 undi berbanding dengan calon barisan nasional yang menerima 20,000 undi. Undi barisan nasional meningkat sebanyak 4 kali ganda majin iaitu daripada 5,000 kepada tahun 2022 kepada 20,000 yang dimenanginya pada kali ini. Semua itu berkenaan mengakui PN menjangka kalah namun bukanlah seteruk ini. Okay. Uh, di komen pula oleh uh, pandangan pemuda bersatu dakwaan pembangkang pemimpin pembangkang bahawa Azmin adalah punca PN kalah teruk hanyalah pandangan peribadi dakwa pengurusi tetap pemuda bersatu Zah Zahin Zainal itu pandangan peribadi kita selaku sayap parti bekerja habis-habisan bukan sekadar 2 minggu ada rakan kita dari pemuda bersatu PN Johor memberi komitmen yang baik hanya keputusan itu akan umbi keputusan pengundi sendiri pada saya untuk letak kesalahan pada sesiapa hanyalah pandangan peribadi Baik tuan-tuan, ia ke kekalahan itu disebabkan oleh Azmin Ali? Okey. Jawapan saya salah satu sebab utama berlaku kekalahan tersebut adalah disebabkan oleh Azmin Ali. Ini adalah from the ground eh. Malam ni saya cerita from the ground. Yang pertama, Dikatakan, eh, on the ground eh, pada waktu itu, banyak Uh, apa orang kata pusat-pusat daerah mengundi dan juga pusat-pusat mengundi ataupun pusat-pusat tempat mereka uh, daerah mengundi lah eh, yang tidak mempunyai ahli dan juga jentera yang cukup itu yang pertama yang kedua kenapa tidak mempunyai jentera yang cukup dikatakan bahawa pimpinan dan juga pengarah uh, pilihan raya Azmin Ali lah tidak memberi dana yang cukup untuk mereka bergerak Dana itu hanya dimiliki oleh beberapa kelompok sahaja iaitu kelompok yang sehaluan dengan mereka sebagaimana disebut tadi Tim Azmin Ali sedangkan yang bukan Tim Azmin Ali tak dapat apa-apa ataupun dapat jumlah yang sedikit disebabkan itu terdapat ada di kalangan mereka tak nak turun ataupun boykot itu yang pertama yang kedua gabungan iaitu daripada PAS daripada PAS sendiri pun ok tak dapat dana itu satu hal lah tetapi mereka semacam dipinggirkan sehingga ada di kalangan mereka pergi menutup Uh, pejabat atau menutup, menutup bilik gerakan sewaktu pilihan raya mahkota. Dan yang ketiga, uh, jeng jeng jeng. timbul ura-ura di kalangan bersatu sendiri menyebabkan mereka curiga dengan Azmin bahawa terdapat ura-ura mengatakan Azmin kini sedang berunding dengan PKR. Saya bukan kata parti ya, saya kata individu di dalam PKR. Berunding untuk apa, Is? Saya dah dedahkan benda ni. Berunding untuk nak balik lah. Satu. Dia tak nampak harapan dia jauh di dalam parti keadilan, tuan-tuan. Eh, sorry. Dia dalam bersatu, tuan-tuan. Dia tak nampak ke mana dia boleh pergi di dalam parti bersatu ni. Dia tak nampak. Dia tak nampak dia boleh pergi jauh. Dan the only way dia boleh kembali adalah kembali ke parti-parti lain. Sebab itu kalau tuan-tuan kalau ingat tempoh hari, disebut tentang reformasi. Saya adalah orang-orang adalah orang yang mula menggerakkan reformasi. Pui! Saya adalah orang yang mula ditangkap dan ditelanjangkan. Apoi! Kata -kata. Kau jangan nak sembang lah, Mat. Demo-demo kau turun pun tidak. Macamlah kami tak tahu. Kan? Tetapi kita nak cerita lah. Kita nak cerita. Dia sekarang nak kembali. Kenapa dia nak kembali, tuan-tuan? Dia tahu the only way Untuk survive dalam politik Selepas ini Adalah dengan kembali Kepada parti keadilan rakyat Dia rasa Dia rasa Dia rasa bahawa Dia ada harapan lagi Dia ada mungkin Belas ehsan Dan tahap, pemaaf tahap dewa uh, Presiden parti itu Mungkin boleh menyebelahi dia Tetapi dia lupa Dia bukan keluar daripada parti Dan dia dengan bangganya Mengatakan dengan demikian Dia sebenarnya bukan keluar daripada parti tuan-tuan <coughs> dia dipecat daripada parti. Jadi untuk dikembali kepada parti ni bukan dengan cara dia memohon semula. Dia kena tulis surat minta supaya dikembalikan maksudnya di instead. Now, worst come to worst, apa dia boleh buat? Dia akan buat satu parti lain masuk di dalam gabungan Pakatan Harapan. That's the worst thing that can happen. So next parti yang dia boleh tengok siapa tuan-tuan? Parti Bangsa Malaysia. Bawah Larry Sung. <laughs> Kalau itu berlaku, saya adalah orang pertama yang ke depan untuk menentang perkara itu. Jangan risau. Kan? Ha, uh, Larry? Ingatkah kamu Larry tentang Iswar Dimorni? Of course. Kamu ingat tentang Iswar Dimorni. <laughs> kita tak ada bermusuhan, tetapi kita tidak sahaluan. Ha, uh, Larry Seng, kan? Eh? Macam? Kim salam kat bapak kamu, Datuk Seng. <laughs> Alright? Ha, uh, so, disebabkan oleh itu, di dalam bersatu itu sendiri, dia dah ada kocakkan, dia dah ada rifle, dia dah ada keretakan yang mana mereka merasakan bahawa Azmin Ali seseorang yang tidak boleh dipercayai lagi. Azmin Ali tak boleh dipercayai lagi. Di dalam bersatu, and that's why baru-baru ini kenapa Azmin tak nak bertanding peringkat tertinggi, dia hanya bertanding bahagian. Sebab, bukan sebab dia tak boleh, dia betul-betul dia naib. Dia tahu dia akan kalah. Dia tahu dia akan kalah, tuan-tuan. Dia tahu dia akan kalah dalam pemilihan parti kalau dia bertanding naib. So, dia tunggu supaya presiden bagi lantikan daripada dia. So, dia mungkin dia dapat lantikan kalau dia kalah eh, Bekas pres timbalan presiden parti PKR yang sekarang ni memerintah. Membawa ramai kononnya. Eh. Ingat dulu. Dia kata, kalau kami keluar daripada parti keadilan, lumpuhlah parti keadilan ni. Lumpuh, tuan-tuan. Ada lagi parti keadilan tu masih ada kat situ saya kata keluarlah kami yang tu orang bertepuk tangan masa itu bila dia keluar bersorak riang kami masa itu dia dia keluar daripada parti <laughs> dengan Zuraida dengan dia dengan the gang-gang tu semua masa dia keluar pada tahun 2019 dia keluar saya ingat lagi dia keluar daripada bilik kongres bilik kongres tu so, kononnya nak kosongkan bilik kongres dan kami bawa tim kami masuk dan penuhkan bilik kongres saya bertembung mata dengan beberapa katel daripada Sarawak saya tepuk tangan saya berada dalam sejarah itu tuan-tuan. Kan? yang lain tak jangan sembang. Ha, jangan, jangan sembang. Saya berada di dalam sejarah itu. Kami kekal, kami ada dan Alhamdulillah. Kami sekarang ini memegang tampuk kuasa. Presiden kami adalah Perdana Menteri Malaysia yang kamu idam-idamkan selama ini. Hmm. Sedap. <glima> Dia macam pas lah kan? Sembang-sembang-sembang umdap, sembang, umdap, sembang. umdap. Um, dab, um, dab, um dab. Dia tak tahu ke dulu 15 tahun dia dengan DAP sedap. <laughs> Pas sedap, sedap. Dan bawa ini, habis cerita tu, Sanusi telah menyatakan bahawa pengampunan, minta ampun dengan Sultan Selangor. Minta ampun dengan Sultan Selangor dia ya, tuan-tuan. Minta ampun dengan Sultan Selangor. So, adakah dan Sultan Selangor mengampunkan dasar sebagai manusia kan? Sultan Selangor kan, sanggup untuk orang kata apa, mema memaafkan. Itulah dia perbuatan yang sangat mulia. Kan, daripada seorang manusia kepada manusia. Seorang Muslim kepada Muslim yang lain. Kan. Ha, uh, ya bagaimana Sultan Selangor buat satu perbuatan yang sangat mulia. Iaitu memaafkan orang yang telah yang telah mencemar nama baik Sultan. Namun begitu, walaupun dia dimaafkan, adakah dia akan ditarik balik kes? Beberapa perkara tuan-tuan. Eh? Satu, kes itu bukan dibuat oleh Sultan Selangor dia dibuat oleh wakil sultan wakil istana dan kedua kes itu bukan sekadar dibuat oleh seorang dia dibuat oleh ramai orang so even though pengampunan itu ada even katakanlah sultan tarik balik kes tersebut belum bermakna kes itu akan dibuang kes itu akan diteruskan disebabkan itu AGC eh AG Chambers belum putuskan representasi kedua Sanusi agar pertuduhan menghasut ditarik balik Jabatan Hukum Negara belum memutuskan representasi kedua Datuk Seri Nasanusi bagi menggugurkan dua pertuduhan menghasut terhadapnya berhubung pelantikan Menteri Besar Selangor dan penubuhan kerajaan perpaduan dalam satu ceramah politik. Timbalan pendakwa raya memaklumkan mengapa perkara itu ketika sebutan kes di hadapan hakim Mahkamah Tinggi. Pihak pendakwa mohon masa sebulan berikut AGC masih mempertimbangkan representasi berkenaan. Dia ada dua kes tuan-tuan. Satu kes jenayah hasutan Kedua kes uh, melibatkan saman defamation terhadap dibuat oleh Menteri Besar Selangor uh, Itu saman malu Dan juga oleh Vincent Tan uh, Itu dua kes yang berlainan Saya rasa dia nak settle lah Dia nak settle dengan Menteri Besar Selangor kan Tetapi itu kes civil Boleh settle Tapi ni nak buktikan Kalau representasi ni diterima Korang tak boleh nak salahkan uh, kes Zahid lah <laughs> Kalau kes representasi ini diterima Dan representasi ni bukan kali pertama banyak ada presenter diterima tuan-tuan. Banyak. Kalau ini diterima. Bermakna. orang tak boleh salahkan kezahid selepas ini. Alright. Ha, maaf saya. Lah, Alright. Okay. Saya nak promote something tuan-tuan. Saya nak promote something. Alhamdulillah. Terima kasih 6,000, 7,000, 8,000 orang menonton kita malam ini uh, Parti Keadilan Petra Jaya mengajar kelas mengaji. Yeah. Kelas ikra Al-Quran daripada ikra ke Al-Quran untuk pelajar daripada umur 6 tahun ke atas sehingga dewasa kita menawarkan uh, program membaca Al-Quran, ikra dan juga Al-Quran. RM50 sebulan untuk ahli PKR, RM70 sebulan untuk bukan ahli PKR, untuk jadi ahli PKR free saja. Dia ada dua method, iaitu pertama uh, secara fizikal di Pejabat Parti Keadilan Rakyat Petra Jaya di, Seven, di Jalan Sultan Tengah eh, atas 7-Eleven ataupun secara online. Dua kali seminggu boleh pilih. Online ni kita guna WhatsApp call lah. Dua kali seminggu masa yang fleksibel dari umur 6 tahun sebenarnya bukan 4 tahun tapi 4 tahun bolehlah kita consider sehingga ke atas belajar sampai lancar, lancar membaca Al-Quran uh, dan juga guru minima yang kami ambil adalah lulusan kafal. Kalau siapa yang berminat boleh hubungi nombor Puan Hafizah 012 tersebut. Boleh hubungi nombor tersebut. Dan dalam masa yang sama juga untuk guru part time eh, yang mana jawab tak ini katakanlah eh saya ni orang jauh eh saya ni dah dewasa boleh belajar? Boleh. Itu secara online lah. Tapi yang duduk di sekitar Petra Jaya boleh datang di office. Okey, boleh datang di ofis kami. Kita akan buat secara online. Biasanya weekdays, malam atau weekend. Kita buat malam lah. Untuk memudahkan orang bagi mereka-mereka mereka datang belajar Al-Quran. Uh, saya uh, mengajar ke? Buk uh, saya tak mengajar tuan-tuan. Uh, saya tak mengajar. Tapi saya insyaAllah kita uh, akan ada mungkin dalam 2-3 bulan, sebulan sekali Tadabur Al-Quran secara online dengan Ustaz Wanji, mungkin Ustaz-Ustaz lain yang kita akan buat secara, lepas kita baca Quran kita Tadabur. Uh, mana yang nak menyertai lah. Yang tu percuma. Nah, itu bagi sikit, kita bagilah sikit duit dengan ustaz-ustaz yang nak mengajar kita tu kan. Ha, okay? Kita bagi sikit. So, siapa yang berminat, boleh hubungi atau scan QR code tu, dia ada borang yang akan kena isi. Okay? Dalam masa sama juga, kita mencari juga guru tenaga pengajar yang boleh buat secara part-time. Eh? Kita dah ada guru kita tapi tak cukup. Kita perlukan guru juga untuk mengajar Al-Quran dan juga ikhraq. Secara part time tapi kita akan interview lah dan kita akan bagi uh, apa orang kata allowance sebagai menjaga, mengajar sebagai guru kalau berminat juga boleh scan QR code atau hubungi puan Hafizah uh, dan kita akan bagi borang uh, secara online lah untuk tuan-tuan dan puan-puan atau puan-puan isian. Uh, minimum anda tuan-tuan dan puan-puan ni kena ada sijil kafar minimum uh, dan juga kita akan ujilah uh, kebolehan tuan-tuan dan puan dalam al-Quran dan juga mengajar. Okey. Uh, interaksi bab kata kawan saya uh, yang dia punya guru besar dia, nama dia uh, adalah AJK kami lah, guru besar AJK kami. Dia dia, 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 dah, dia dah mengajar Al-Quran ni uh, secara online dan juga fizikal selama 4 tahun. Dia dah 4 tahun dah mengajar Al-Quran ni. Uh, so dia kata, Is, uh, baik you all, you buat lah kan, saya bantu. Dan dia pun adalah salah seorang guru yang akan mengajar nanti. Okay, tuan-tuan boleh hubungi. Terima kasih tuan-tuan yang menonton kita pada malam ini. Terima kasih kerana bersama dengan saya. Itu saja coletahan saya, coletahan, celotehan. Celotehan saya pada malam ini. Kopi is dah launching ke? Belum. November saya akan launching. Oktober itu saya adalah untuk, untuk saya punya, apa orang kata, untuk investor-investor. Siapa-siapa -investor. Uh, investor yang masih lagi berminat mungkin nak tahu lebih lanjut tentang apa yang kami buat, uh, tentang kopi, nak, nak, apa orang kata, nak tahu tentang kopi, boleh terus hubungi uh, admin saya lah. Kan? Uh, admin saya di nombor yang tertera. Kan? Nombor yang mesti saya hantar tu. Alright? Okay, itu saja daripada saya. Selamat malam. Selamat beristirahat. Yang penting, lawan. Tetap lawan. Assalamualaikum.